Selamat datang ke program pendidikan kesihatan Stop and Play. Program pengurangan waktu skrin ini ditujukan kepada ibu bapa yang mempunyai kanak-kanak berusia 3 hingga 4 tahun. Waktu skrin adalah waktu yang diluangkan untuk menggunakan alat-alat elektronik berskrin seperti televisyen, komputer, komputer riba, tablet, iPad, PlayStation, Xbox, Nintendo Switch dan pelbagai lagi alat elektronik yang seumpama dengannya. Pertubuhan Kesihatan Sedunia WHO menetapkan had maksimum waktu skrin sebanyak 1 jam sehari untuk kanak-kanak berumur 3 hingga 4 tahun. Menghadkan waktu skrin adalah penting untuk kesihatan dan kesejahteraan anak anda. Antara sebab-sebab ibu bapa memberikan peralatan elektronik berskrin kepada anak-anak adalah supaya ibu bapa dapat menyiapkan kerja-kerja mereka. Tambahan pula, ia lebih mudah untuk mengawal pergerakan anak-anak. Anggapan ibu bapa bahawa permainan digital boleh membantu menggalakkan daya pemikiran tahap tinggi dan daya tumpuan anak-anak adalah tidak benar. Daya pemikiran tahap tinggi dan daya tumpuan boleh digalakkan dengan bermain secara fizikal dan berinteraksi dengan individu lain. Jadi, apakah implikasi penggunaan skrin yang berlebihan? Kajian menunjukkan bahawa ia menyumbang kepada kelewatan pertuturan kerana peluang untuk berinteraksi secara lisan dengan keluarga dan individu lain adalah terhad. Selain itu, kebolehan untuk mengawal emosi juga akan terganggu. Waktu skrin yang tidak dikawal juga boleh mendedahkan kanak-kanak kepada bahasa yang tidak sesuai dan unsur-unsur ganas. Penggunaan skrin berlebihan telah dikaitkan dengan sifat mudah marah, hyperaktif dan ketagihan terhadap penggunaan gadget. Selain itu, ia dapat membebankan mata anak. Waktu skrin yang berlebihan juga menyumbang kepada obesiti atau kegemukan. Ini kerana waktu skrin yang berlebihan mengurangkan aktiviti fizikal kanak-kanak. Di samping itu, makan sambil menggunakan skrin menyebabkan makan berlebihan dan mereka juga terdedah kepada iklan makanan ringan. Dalam jangka masa panjang, obesiti meningkatkan risiko anak-anak anda untuk mendapat penyakit jantung dan darah tinggi apabila dewasa kelak. Jadi, apakah cara untuk memastikan keseimbangan antara waktu skrin dan aktiviti yang lain? Pertama, tetapkan matlamat anda. Matlamat yang kecil tetapi bertahap lebih mudah untuk dicapai. Sebagai contoh, jika anak anda menghabiskan 4 jam sehari di depan skrin, cuba kurangkan dulu kepada 2 jam dan seterusnya ke 1 jam. Tulis matlamat anda dan letakkan di tempat yang mudah dilihat. Seterusnya, jadikan diri anda sebagai teladan. Kanak-kanak belajar melalui pemerhatian terhadap ibu bapa mereka. Mereka memerhatikan anda apabila anda melayari internet untuk pelbagai aktiviti atas talian seperti Facebook atau Instagram, bermain game dan sebagainya. Jadi, kurangkan waktu skrin riadah anda di hadapan anak-anak dan ajarkan tabiat skrin yang sihat. Alihkan peralatan skrin dari meja makan dan matikan televisyen jika tiada yang menonton. Semasa waktu bersama keluarga, aktifkan mod senyap pada telefon bimbit dan hadkan penggunaan untuk urusan kecemasan sahaja. Sembunyikan aplikasi supaya ia tidak muncul di skrin atau matikan sahaja telefon bimbit anda. Peruntukkan hari bebas skrin seminggu sekali. Ia bukan sahaja menambah masa bersama keluarga, malah mengajar anak-anak cara berdisiplin. Jadi, tetapkan matlamat anda sekarang dan jadilah teladan yang baik. Jumpa lagi di video kedua untuk tips selanjutnya.